Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera everyone. So for this video, teacher will cover unit 7 rate of reaction. But for subtopic 7.2, factors that affect the rate of reaction. Okay, so for this video, I'm going to focus on one factor only, size of solid reactant. Okay, before that, let's take a look how many factors they are. Okay, here, tengok kat sini. So in total, there are 4 factors that affect the rate of reactions. Ada 4 faktor yang boleh memberi kesan kadar tindak balas. Sama ada dia kadar tindak balas tu tinggi ataupun rendah. Okay, so the first factor is concentration. Okay, concentration mesti melibatkan liquid lah. Sebabnya concentration kita melibatkan volume, isi padu. Alright, so the second factor, which the factor that I will cover in this video, is the size of reactant. This one involves solid reactant. Sebab pepejal dia boleh dalam pelbagai size. Okay, and then the next factor will be temperature. The last one is presence of catalyst. So there are 4 factors yang you kena tahu. Okay, so before that, let's go to the SKP. We see what the things that you need to learn in this subtopic. Okay, 7.2 factor that affect the rate of reactions. Like I said, there are 4 factors. Okay, so first, size of reactant, concentration, temperature, and presence of catalyst. Okay, when you look at the remarks here, suggested activities, there are several experiments that you need to conduct in the lab. So since I cover 4 factor size of solid reactant, so there is one experiment you need to conduct in the lab, which is calcium carbonate react with hydrochloric acid. Okay, calcium carbonate is also known as marble. Okay, so you have to get familiar. Okay, marble is calcium carbonate. Okay, let's start for 7.2, factors for size of solid reactant. Okay, size of reactant, solid reactant can undergo change in sizes. Okay, betul lah, solid ni boleh ada banyak size. Okay, so like say, contohlah, you ada a piece of marble chip. Okay, marble chip is calcium carbonate. Okay, a piece of marble chip. Ada satu ketulan besar marble chip. Okay, calcium carbonate. And then you cut into smaller pieces. Dah berubah size. Okay, bila kita cut into smaller pieces, daripada yang saiz besar menjadi saiz kecil. So, apa yang akan berlaku bila saiz tu berubah, dia akan affect total surface area. Permukaan yang terdedah untuk tindak balas tu berlaku lah. Okay, so siapa yang ada lagi besar total surface area, mestilah solid yang lagi kecil saiz dia. Kenapa? Nanti kita tengok pada gambar ni lah. Okay, so ayat ni explain kat kita the total surface area of the smaller pieces is larger than total surface area of the original piece of marble as shown in figure 7.11. Okay, tengok kat sini. Tadi teacher bagi tahu, let's say kita ada satu ketulan besar marble chip. So, kita tengok total surface area dia. Kita tengok kat sini. Okay, kononnya kita buat kiraan, kita dapati total surface area dia 24 cm square. Kita tengoklah total permukaan yang terdedah dia tu kan. Okay, then you cut into 2 pieces. Cut kecil. Separuh-separuh. Okay, what happened? Okay, kita dapati total surface area lagi banyak, lagi besar. Sebab banyak permukaan yang terdedah untuk collision tu berlaku. So tengok kat sini lah. Contoh kiraan dia, kita dapat total surface area 32 cm square. And then you cut lagi into smaller pieces and into 4 small pieces. Okay, tengok apa yang akan berlaku, apa yang akan berubah adalah total surface area menjadi semakin besar. Okay, tengok kat sini. Total surface area menjadi semakin besar. Alright, so kita boleh katakan kat sini dari sini pun kita dah nampak dah. The smaller the size of reactant, of solid reactant lah. Okay, so what happened? The larger the total surface
area. Okay. So, bila banyak total surface area, maka banyaklah berlakunya tindak balas lah. So, dia akan memberikan, apa yang akan berlaku pada kadar tindak balas, the rate of reaction is higher. Okay. Alright, so pergi kat sini lah. Kita pergi kepada contoh. So, let's say kita ada 2 eksperimen yang melibatkan saiz. Macam mana kita tahu saiz? Kita tengok dulu apa yang berubah kat eksperimen tu. Pergi kat eksperimen 1. Okay. Eksperimen ini menggunakan 1 gram of zinc granules. Granule ni ketulan lah. Okay. So, dan yang lain-lain tu menggunakan 100 cm3 of 0.1 mol per dm3 hydrochloric acid. Okay, dan eksperimen kedua pula dia menggunakan 1 gram of zinc juga tapi dalam bentuk powder, serbuk. Ini lain ketulan granules, yang ini adalah powder, serbuk. Dan yang lain-lain tu constant lah, 100 cm3 of 0.1 mol per dm3 hydrochloric acid. Sama. Yang berubah adalah dari segi saiz. So, faktor yang kita boleh consider adalah size of solid reactant. Kerana berbeza kan. Okay, so what happened? We can see here, kat sini jawapan ni. Experiment 2 has a higher rate of reaction because the size of zinc powder is smaller than zinc granule. Sebab apa? Zinc powder tadi, dia ada lagi besar total surface area dia. Kiraan tadi tu kan yang kita kira tu, kita dapati semakin kecil size satu-satu solid tu, semakin besar. The larger the total surface area, then the rate of reaction is higher. Alright, so kita pergi kepada eksperimen macam yang teacher bagi tahu. Untuk size of solid reactant, kita ada satu eksperimen yang perlu kita lakukan dalam lab, iaitu melibatkan reactions antara hydrochloric acid dan juga marble chip. Ataupun nama lain dia adalah calcium carbonate. So, pertama sekali kita tengok dulu objektif ataupun aim untuk eksperimen ni, iaitu to study the effect of size of reactant on the rate of reaction. So, problem statement dia apa untuk eksperimen ni? How can size of reactant affect the rate of reactions? Macam mana size of reactant boleh affect kepada, memberi kesan kepada rate of reactions? So, hypothesis, okay, eksperimen ni perlu mencapailah apa yang hypothesis tu untuk eksperimen tu. Okay, so hypothesis, the smaller the size of the marble chip, calcium carbonate, okay, the higher the rate of reactions. Adakah hipotesis ini boleh diterima? Okay, berdasarkan keputusan yang kita dapat nantilah dalam eksperimen nanti. Okay, so variable, okay, manipulated, benda yang berubah yang berubah adalah size of marble chip, size of calcium carbonate. Responding, apa yang kita nak lihat selepas pada reactions tu, iaitu rate of reaction. Okay, and then fix, apa yang keep constant, mass of marble chip. Mass sama. Mass yang kita gunakan sama tapi yang berbeza adalah size. Size of marble chip tu. Walaupun dia ada size besar, size kecil, tapi mass dia tetap samalah. And then temperature, volume and concentration of hydrochloric acid. Okay, material and apparatus. Yang ini adalah acid, hydrochloric acid yang guna sama juga 0.1. And then size marble chip dan juga small pieces of marble chip. Okay, apparatus, conical flask, kita perlukan conical flask, retort stand with clamp, burette, basin, measuring cylinder, rubber stopper, delivery tube and electronic balance and also stopwatch. Okay. Kenapa kita perlukan burette, delivery tube tu semua tu? Okay, bila kita tengok pada setup tu nanti you akan tahulah kenapa. Okay, so kita pergi dulu kepada chemical equations tu. Kita nak hasilkan apa? Okay, tengok kat sini kita menggunakan HCl dan juga calcium carbonate. Kalau kita recall balik chapter 6 pada subtopik 6.4, kita dah belajar chemical properties of acid. Acid boleh bertindak balas dengan metal carbonate menghasilkan apa? Kita tengok balik, acid react dengan metal carbonate. Metal carbonate menghasilkan salt, water and carbon dioxide. Okay, so since HCl react dengan calcium carbonate, dia akan hasilkan salt calcium chloride, H2O dan juga carbon dioxide. And then you balance lah. Alright, so apa yang kita nak tengok adalah rate of reactions ni mestilah
kita kena measure sesuatu yang kita nampak, iaitu productions of carbon dioxide. Kita boleh ukur, measure the volume of carbon dioxide produced. Okay, kita tengok kepada setup dia. Okay, ini adalah setup yang sangat penting untuk pelajar tahu dan kenal sebab ada soalan yang memerlukan pelajar untuk melukis diagram setup apparatus. Okay, nanti teacher akan pergi kat sini lah ya. Okay, kita tengok dulu prosedur. Prosedur pertama sekali, sediakan conical flask dan isikan asid. Okay, 80 cm, 80 cm³ of 0.1 mol per dm³ hydrochloric acid into a conical flask. Alright, so and then fill the burette. Okay, ambil burette ni. Kalau ingat lagi burette ni kita pernah guna Kita pernah jumpa dalam topik 6.7 neutralization reactions yang menggunakan method titration. Apa pun ada burette. Okay, inilah burette dia. Ni burette ni, fill the burette with water, isikan sehingga penuh dan terbalikkan. Ni terbalik ni. Terbalikkan dia dan masukkan ke dalam besen yang berisi air. Kena cepat-cepat masukkan dalam besen yang berisi air sebab kita tak nak air yang ada dalam burette tu terkeluar. Okay, kita nak pastikan air ni sebolehnya penuh dalam burette ni walaupun diterbalikkan. Okay, and then untuk pegang burette tu kita perlu clamp lah menggunakan retort stand. Okay, and then adjust the water level in the burette so that the water level reading is 50 cm³. Okay, yang ini tak semestinya 50 cm³ lah, as long as water tu penuh dalam burette tu should be okay. And then you record lah initial dia kan. Alright, so next dah siap yang itu, setup. So kita nak mulakan reactions acid dengan calcium carbonate. So timbang 5 gram of large pieces. Okay, eksperimen ni bermula dengan saiz yang besar dulu. Okay, of calcium carbonate and then masukkan dia dalam conical flask. Okay, and then tutup dengan segera. Immediately close the conical flask with a rubber stopper which is connected to a delivery tube. At the same time, start the stopwatch. Alright. So, untuk memastikan reactions tu berlaku, so you have to swirl, goncang secara perlahan lah the conical flask throughout the experiment. Okay, so kita nak pastikan carbon dioxide tu release dengan maksimum lah. And then record the burette reading. Okay, carbon dioxide, since reaction ni menghasilkan carbon dioxide akan lalui delivery tube ni akan masuk. So, dia akan berkumpul dari atas, dia akan menolak air. Okay, apakah metod yang kita gunakan ni adalah water displacement method. Sebab apa? Air ni akan digantikan dengan gas. Okay, reactions tu akan berhenti sekiranya air dah, keseluruhan air daripada dalam burette tu keluar dan digantikan oleh carbon dioxide. Itu yang kita akan ukur, volume of carbon dioxide. Alright, so repeat eksperimen ni tadi pakai large size kan, large pieces. Sekarang kita pakai smaller pieces. Yang mass dia sama juga 5 gram, tetapi size dia berbeza. So apa yang akan berlaku, you akan nampak lah untuk smaller pieces, carbon dioxide yang dihasilkan lagi cepat dan banyak. Okay So, kita kena record burette reading setiap 30 saat. At interval 30 saat. 30 saat record. And then 30 saat yang seterusnya record lagi. Sampailah air dalam burette tu dah habis keluar daripada burette tu. Alright. Okay, so kita habis kat situ. Kita pergi kepada drawing. Drawing untuk setup apparatus ni. Okay, ni sangat penting Okay, cara nak lukis. Yang ini crucial part kat sini. Okay. Ni adalah conical flask kan. Cuba lukis balik. Okay, conical flask. So, kita nak masukkan rubber stopper tu. Macam mana kita nak masukkan? Macam ni. Sorry. Okay, ini adalah telinga conical flask lah. Kena pastikan lukis tu tunjukkan telinga dia. Dan rubber stopper perlulah keluar sedikit daripada muncung conical flask tu, tips conical flask tu. Baru betul. Ni baru betul lah. Kalau macam ni, pelajar buat macam ni. Okay, ni. Salah sebab kat sini obvious. Stopper tak boleh dikeluarkan dengan mudah. Yang ni senang.
Okey, so lukis tu perlu hati-hati. Dan juga delivery tube ni disambungkan kepada burette. Pastikan tube kita lukis tu, tips delivery tube tu at least masuk sedikit lah ke dalam burette. Dan level water tu kat sini. Dalam air ni, basin, water level dalam basin ni mestilah lagi tinggi daripada muncung tu. Barulah gas tu boleh masuk dengan efisien lah, dengan betul. Okey, hati-hati. Nanti discuss dengan guru masing-masing macam mana nak lukis dengan cara yang betul. Okey, so sekarang ni kita akan pergi kepada collision theory. Sebab apa? Sebabnya untuk setiap faktor kita perlu explain setiap faktor tu menggunakan teori pelanggaran. Okey, apa yang akan berlaku dalam tindak balas tu dan apa yang perlu kita explain dalam collision teori pelanggaran ya. Okey, so bila kata teori pelanggaran, setiap reactions yang berlaku untuk menghasilkan satu produk mestilah ada pelanggaran yang berlaku antara reactant dengan reactant. So tidak semua pelanggaran tu boleh menghasilkan produk. Okey, yang hanya berlanggar secara efektif sahaja yang akan menghasilkan produk. So kita panggil sebagai effective collision. Itu yang kita nak tekankan dalam explanation collision theory. Jom kita pergi kat sini. Tengok kat sini dulu. Not all collisions between reactant particles result in reactions and the formations of product. Okay, only effective collisions sahaja will cause reaction to occur. Alright, so macam mana kita nak explain untuk size of solid reactant ni? Okay, macam mana? Kita akan pergi kat sini lah. Okay. Yang ini. Effect of size of reactant on the rate of reactions. When a large piece of solid reactant is broken up into small pieces, the total volume of substance remains the same. Okay, tak apa yang tu. Yang kita nak adalah yang ini. The total surface area of the reactant increases when the large pieces become smaller. Okay, tengok kat sini daripada ini contohnya ketulan lah, ketulan granules tu. Okay, and then ini adalah reaktan satu lagi, dia nak berlanggar kan. Okay, so apa yang akan berlaku kalau kita kecilkan saiz, kita potong menjadi kecil, tengok sini. Total surface area jadi lagi banyak dan pelanggaran tu lebih kerap lah berlaku. Kat sini lagi banyak kan daripada yang ini. Pelanggar kat sini je, sini sahaja kan untuk hasilkan produk. Ni bila kita cut into smaller pieces, berlanggar kat sini kan. So effective collision theory tu lagi banyak lah. Okay, so macam mana kita nak explain? Tengok sini. When total surface area of the reactant increases, ataupun boleh tambah kat sini. When solid reactant becomes smaller. So reactant. The total surface area of reactant increases. And then what happened? The frequency of collision between particles increase. Pelanggaran tu akan meningkat. And then what happened next? The frequency of effective collision increases. Ini kena sebut lah ni. Alright, so and then the last but not least is the rate of reaction increases. Apa yang akan berlaku sekiranya frequency of effective collision tu meningkat? Yes, the rate of reactions tu akan meningkat lah. Okay, so tengok kat sini kita pergi pada contoh lah. Kita pergi pada contoh. Contoh yang ini. Okay, yang ini contoh yang ini. Okay, macam mana kita tahu ini adalah factor size of reactant? Dalam soalan tak bagi. Okay, kita tengok kepada manipulated dia. Apa yang berubah? Okay, eksperimen 1 dan 2 kita baca. Kita tengok kat sini kalsium karbonat pertama sekali dia guna powder. Okay, satu lagi yang kedua, kalsium karbonat diguna dalam bentuk granules. Yang lain-lain semua constant. 25 cm³ of UCl with concentration 0.1 mol per dm³. And then suhu pun sama. So yang berubah hanyalah size. So ini adalah factor size of reactant. Okay. So persamaan kimia kita buatlah. UCl tambah kalsium karbonat. Okay. So ini adalah asid dengan metal karbonat akan menghasilkan salt iaitu kalsium chloride tambah water and carbon dioxide. And then you balance. Okay, macam mana nak hasilkan ionic equations? So ionic equations ni you kena pecahkan ni. Ni teacher kat bawah ni lah.
pecahkan ions tu. Yang hanya dalam bentuk aqueous sajalah. HCl ni acid so dia dalam bentuk aqueous. So calcium carbonate since kita pakai solid dia dalam bentuk solid. Alright, so calcium chloride menghasilkan water and carbon dioxide. Alright. Okay. So apa yang akan pecah? Yang ini sahajalah. Alright. Yang ini solid tak boleh pecah dah dia. Tak boleh jadi ions. Okay. So dia akan jadi macam ni. 2H plus tambah 2Cl minus tambah calcium chloride dapat 2Ca2 plus tambah bukan 2 lah. 2Cl minus tambah CO2 dan juga H2O. Ini equations you have to cancel out spectators ions. Okay, yang mana yang ada ions yang ada sebelum dan selepas ini? Yang lain sama kan? So yang ni lah. 2H plus CaCO3 dapat Ca2 plus tambah CO2 tambah H2O. Inilah ini equation. You salin saja masuk sini Okay, next. Alright, so next kita pergi kat soalan pertama. Macam mana kita nak explain tentang soalan ni? Lagi-lagi dalam soalan AC. Okay, size of solid CaCO3 in experiment 1. Okay, yang mana pakai powder tu is smaller than experiment 2. Okay, so what happen kalau size of solid tu smaller? The total surface area of calcium carbonate in experiment 1 become larger. And then next apa nak kena bagi tahu? Frequency of collision between siapa kat sini? Tengok kat ionic tu. Melibatkan ions H+ dan juga reactant. Itu yang kena sebut. Yang ni memang kena specify partikel siapa yang terlibat. Okay, so tulis kat sini calcium carbonate and H+ ion sebab dalam ionic equation ada H+ ions. Okay, kenapa tak buat HCl? Sebab Cl tu adalah spectators ion. Okay. Alright, so and then bila dah cakap pasal frequency of collisions, then kita cakap pasal frequency of effective collision. Okay, frequency of effective collision is higher. Alright, so apa yang kita boleh katakan? The rate coefficient in experiment 1 is higher than experiment 2. Okay, pergi lagi satu contoh. Ini diberi jawapan lah tengok ni. Sama ada yang ini eksperimen 1 dan 2. Eksperimen 1 pakai powder. So satu lagi granules. So powder mestilah rate coefficient dia lagi tinggi. Kita tengok sini rate coefficient kita kena pakai word higher. And then yang kedua tu untuk granules tu lower. Then nak cerita pasal apa? Size of reactant. Untuk eksperimen 1 lagi kecil. Eksperimen 2 bigger. And then apa lagi nak cerita? Total surface area. So total surface area untuk serbuk powder tadi eksperimen 1 is larger. Okay, and then total surface area untuk granules kecil lah. Sebab saiz dia besar, permukaan yang terdedah pun kecil. And then frequency of collisions higher untuk eksperimen 1, lower untuk eksperimen 2. Okay, and then the last is frequency of effective collisions higher untuk eksperimen 1, lower untuk eksperimen 2. Okay, so kadar tindak balas tadi rate coefficient kita dah cakap dah kat atas ni. Atau you nak cakap kat bawah ni pun boleh. Alright, so macam mana nak explain? Tengok kat sini lah. Rate coefficient of experiment. Rate coefficient in experiment 1 lah. Ni silap ni 1 is higher than 2. Okay, size of calcium carbonate in experiment 1 ni silap is smaller than experiment 2. Okay, then the total surface area of calcium carbonate in experiment 1 is larger. Okay, and then the frequency of collision between calcium, ni kena sebut, calcium carbonate and H+ ion daripada acid tu, okay, lebih tinggi is higher. Okay, then the frequency of effective collision is higher, and then you will get the full mark.
Alright, so itu sahaja untuk size of solid reactant. So thank you and Assalamualaikum and salam sejahtera.